Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yuqarribuna ilaika ya Rabbal Alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifin bika ya Rabbal Alamin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma inna amsayna nushhidu wa nushhidu hamalata 'arshika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa anna Muhammadan 'abduka wa rasuluk. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga pada para sahabat dan tabi'in, para ulama al-amilin. Moga Allah Subhanahu wa taala menerima amal ibadah kita semua. Moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kesehatan, panjang usia di dalam iman dan Islam, dan memberikan kita kekuatan untuk menuntut ilmu, menambahkan ilmu kita, dan mengamalkan semua sunnah dan perintah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan kita insyaallah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita masih berbincang berkenaan dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan pada kesempatan kali ini selepas kita melaksanakan salat maghrib berjamaah, marilah sama-sama kita niatkan untuk beriktikaf di dalam masjid ini, dan sama-sama kita berniat untuk mendengarkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dibacakan insyaallah, dan juga kita berusaha untuk memahami dan berusaha untuk mengenali lebih dalam berkenaan dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian rahmati Allah Subhanahu wa taala, pada perjumpaan kali ini saya ingin mengambil sebagian daripada perbahasan yang dibawakan oleh Al-Imam Al-Muhaddis Al-Syeikh Abdullah Sirajuddin Al-Husaini dalam buku dia yang bertajuk Sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Syama'iluhul Hamidah wa Khisaluhul Majidah. Masih bersempena dengan Maulid baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita akan melihat sebagian daripada sifat-sifat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan akhlak-akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita tiru dan untuk kita jadikan bahagian daripada sifat dan perilaku kita sehari-hari insyaallah. Nah, penulis buku ini Syekh Sirajuddin menyebutkan salah satu daripada sifat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan saya berpandangan sifat ini perlu untuk kita kembangkan dan kita amalkan dalam kehidupan. Sifat itu adalah muqabalatuhu sallallahu alaihi wasallam al-ihsana bi ajmali ihsan. Beliau mengatakan muqabalatuhu sallallahu alaihi wasallam al-ihsan bi ajmali ihsan. Salah satu sifat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah baginda membalas kebaikan dengan kebaikan yang lebih baik lagi. Ini sifat yang sangat penting, tuan-tuan. Dan pada hari ini kita hidup dalam situasi dan dalam keadaan di mana umat manusia telah berada dalam keadaan yang bersendiri-sendiri. Mereka terpisah satu sama lain karena kesibukan bekerja, karena kesibukan belajar dan lain sebagainya. Kadang hubungan kita dengan orang lain diwarnai dengan perkara-perkara yang tidak selari dengan adab dan kesopanan. Ramai di antara kita yang apabila orang lain melakukan kebaikan, kita tidak membalas kebaikan tersebut. Bahkan kita tidak ambil kisah dengan kebaikan tersebut. Berapa ramai tuan-tuan, misalkan kita masuk ke dalam satu
tempat membeli belah misalkan, lalu kita buka pintu, lalu kita melihat ada orang lain nak masuk juga bersama kita, kita pegang pintu tersebut untuk mempersilakan orang tersebut masuk. Ada sesetengah manusia yang apabila kita pegangkan pintu tu agar dia masuk, dia mengucapkan terima kasih, betul tak? Ada yang mengucapkan terima kasih, ada yang tersenyum walaupun dia tidak mengucapkan apa-apa, tapi kita nampak daripada raut wajah dia bersyukur dan berterima kasih atas kebaikan yang kita lakukan walaupun kecil tersebut. Akan tetapi ada sesetengah manusia tuan-tuan, apabila kita telah lakukan kebaikan untuknya walaupun kecil, kita hanya sekedar buka pintu untuknya atau kita tekan lift, tombol lift agar dia boleh masuk bersama kita, dia masuk begitu saja tanpa mengucapkan apa-apa kata dan tanpa ada menunjukkan sikap ataupun perbuatan raut muka yang menunjukkan terima kasih dan bersyukur kepada kita. Nah, ini bukan bagian daripada agama Islam. Baginda Nabi SAW mengajarkan kepada kita hukum hakam agama kita. Baginda Nabi SAW mengajarkan bukan hanya perkara-perkara yang besar berkenaan dengan akidah, berkenaan dengan politik, berkenaan dengan ekonomi. Akan tapi baginda Nabi mengajarkan kita perkara yang paling kecil dan perkara-perkara yang paling halus yang kadang kita terlepas pandang dalam kehidupan kita. Nah, perkara-perkara yang kecil ni tuan-tuan, walaupun kecil sebenarnya dia besar. Ucapan terima kasih yang kita sebutkan dan kita sampaikan kepada orang yang telah berbuat baik kepada kita, dia mungkin sangat ringan. Ucapan tersebut hanya sekedar 2 kata saja, terima kasih, 2 kata saja. Akan tapi kalau kita ucapkan kepada orang yang telah melakukan kebaikan, dia akan memberikan satu motivasi yang besar di masa datang untuk dia melakukan kebaikan juga. Semakin kita mengucapkan terima kasih, maknanya kita menghargai perbuatan baik tersebut. Ini bermakna dia menjadi satu dorongan atau motivasi untuk orang tersebut melakukan kebaikan tersebut pada masa yang akan datang lagi. Sebaliknya, kalau kita kedekut untuk mengucapkan terima kasih, kita kedekut untuk mengucapkan tanda syukur dan penghargaan kita kepada orang yang melakukan kebaikan kepada kita, secara tidak langsung kita telah berusaha untuk mematikan kebaikan di kalangan masyarakat. Orang lain tidak akan lagi termotivasi. Orang lain tak ada lagi memiliki dorongan untuk melakukan kebaikan. Seolah-olah dia mengatakan, tak payah buat baiklah. Kenapa? Orang tak hargai pun. Tak payahlah buat kita baik kepada orang lain. Kenapa? Tak ada yang kata terima kasih pun. Terima kasih pun tak. Justru tuan-tuan, di dalam hadis Nabi SAW, baginda menyebutkan, man lam yashkurin nas la yashkurillah. Siapa yang tak berterima kasih kepada manusia, dia sebenarnya tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalimat kecil, kalimat yang halus kita ucapkan kepada orang lain, tapi kesan dia sangat besar. Nah, begitu juga kalau kita di rumah. Berapa ramai di antara kita suami-suami, istri-istri kita telah melakukan banyak kebaikan untuk kita. Dia menyiapkan kopi kita misalkan, dia menyiapkan makan kita misalkan, dia telah masak untuk kita. Berapa ramai di antara kita para suami yang mengucapkan terima kasih? Ya tak? Kalimat ringkas saja, kecil tuan-tuan, tapi kalau kita ucapkan, mungkin dia boleh menghapuskan kepenatan istri kita sepanjang hari. Betul tak? Ramai di antara mereka yang merasa diri mereka tidak dihargai, padahal perkara tersebut kita boleh hilangkan dengan ucapan 2 kalimat saja. Terima kasih, selesai urusan kita. Tapi masalah kita tuan-tuan, kaum lelaki ni kadang kan, kita ni berat untuk mengucapkan kalimat-kalimat macam tu. Kadang kita sukar untuk mengucapkan kalimat yang ringkas tapi berkesan untuk orang lain. Nah, baginda Nabi SAW, panutan kita dan ikutan kita, mengajarkan kepada kita untuk kita jangan kedekut untuk mengucapkan satu kalimat kepada orang yang telah melakukan kebaikan kepada kita sebagai tanda penghargaan,
sekaligus motivasi untuk orang tersebut melakukan kebaikan pada masa yang akan datang. Nah, bagaimana dalam perbahasan ini ada beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menjelaskan kepada kita salah satu sifat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah baginda bukan hanya mengucapkan dan menghargai kebaikan yang dilakukan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, akan tapi juga baginda membalas kebaikan dengan kebaikan yang lebih baik lagi. Ini adalah sifat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada seseorang melakukan kebaikan kepada baginda, baginda akan berusaha membalas kebaikan tersebut dengan kebaikan yang sama, bahkan baginda membalasnya dengan kebaikan yang jauh lebih besar lagi daripada kebaikan yang dilakukan oleh orang tersebut. Ada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan lain sebagainya daripada seorang sahabat bernama Amr ibn Akhtab Al-Ansari radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan, istasqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa ataituhu biqadahin fihi ma. Kata Amr ibn Akhtab, seorang sahabat Nabi yang duduk di Madinah dan memang dia adalah asli di Madinah. Beliau mengatakan, pada satu hari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam meminta saya membawakan air minum untuk baginda. Jadi baginda meminta agar dibawakan air minum. Haus baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, minta agar Amr membawakan segelas air untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amr kemudian melaksanakan permintaan baginda Nabi. Dia bawakan segelas air, fa ataitu biqadahin fihi ma. Saya bawa segelas air kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fakanat fihi sya'ratun. Apabila gelas tersebut saya letak di hadapan baginda Nabi, saya baru perasan ternyata di dalam gelas tersebut ada seutas rambut, tuan-tuan. Ada selebas atau seutas atau selembar rambut masuk ke dalam gelas tersebut. Fa akhastuha, saya pun ambil rambut tersebut dan saya buang. Ini adalah satu kebaikan kecil, tuan-tuan. Kebaikan kecil saja. Dia nampak macam tak proper lah, tak patutlah air dibagi kepada baginda Nabi. Ternyata ada satu rambut di dalam air tersebut. Dia pun ambil rambut tu lalu dia buang. Nabi SAW nampak perkara tersebut. Apa yang dilakukan oleh baginda Nabi ini kebaikan kecil saja, tuan-tuan. Kebaikan yang sangat kecil. Hanya membuang satu rambut dari air yang tengah yang akan diminum oleh baginda Nabi SAW. Namun begitu baginda menghargai perbuatan tersebut, baginda kemudian mendoakan dia. Jadi bukan hanya Nabi mengucapkan terima kasih, ya tak, akan tetapi baginda bahkan doakan dia. Apa doa yang dibacakan oleh baginda Nabi? Baginda mengatakan, Allahumma jammilhu. Ya Allah, sebagaimana dia telah melakukan perbuatan tersebut karena hormat kepadaku dan telah melakukan kebaikan tersebut untuk diriku, ya Allah, buatlah dia cantik dan handsome selama-lamanya. Allahumma jammilhu, ya Allah, buatlah dia tampan dan gagah perkasa. Istilah kita lah. Jadi ini doa, tuan-tuan. Perbuatan kecil, akan tapi baginda Nabi melihat perkara ini adalah suatu yang besar, justru perlu dihargai. Bukan setakat ucapkan terima kasih saja, akan tapi Nabi mendoakan dia, Allahumma jammilhu, ya Allah, buatlah dia elok dan tampan. Apa yang berlaku, tuan-tuan? Doa baginda Nabi adalah doa yang sangat mustajab, betul tak? Allah Subhanahu wa taala mendengar dan mengabulkan setiap permintaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, justru selepas Nabi mendoakan Amr ibn Akhtab ni, diceritakan, tuan-tuan, Amr bin Akhtab dia panjang umur, panjang usia, sehingga apabila dia berusia, dia meninggal dunia dalam usia 90 tahun. Ya Allah bagi dia panjang umur hingga 90 tahun. Dan orang yang pernah nampak Amr bin Akhtab mengatakan, walaysa fi lihyatihi sya'ratun bayda. Walaupun usia dia telah mencapai 90 tahun, tapi tak ada satu uban pun di
dalam janggut dia. Janggut pun tak ada uban, rambut pun tak ada uban, tuan-tuan. 90 tahun macam budak 19 tahun. Hebat tak? Umur 36 pun kita boleh nampak, 39, 40 dah nampaklah penuh putih di janggut dia, penuh putih di rambut dia. Akan tapi Amr bin Akhtab ni meninggal dunia dalam usia 90 tahun, akan tapi tak ada satu uban pun yang nampak di janggut ataupun di rambut dia. Akibat daripada doa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tengok perbuatan kecil yang dia lakukan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi balas dia dengan kebaikan yang jauh lebih besar daripada apa yang dia lakukan. Ini sifat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan. Dan ini juga yang kemudian menjadi galakan daripada baginda Nabi untuk kita laksanakan. Sekali lagi, setiap kali orang melakukan satu kebaikan kepada kita, jangan kita tak endahkan saja. Jangan kita macam pura-pura tak tahu saja. Jangan kita macam ambil lewas saja. Kita macam alah kecil je lah, perbuatan ni kecil je. Akan tetapi sebaliknya, kita sebagaimana umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diajarkan untuk menghargai kebaikan sekecil-kecilnya dan kemudian membalas kebaikan tersebut dengan kebaikan yang lebih besar lagi. Nah, perkara ini juga disebutkan dalam sebuah hadis lain, dalam riwayat Imam Ibnu Majah dalam Sunan dia, diceritakan bagaimana satu kebaikan yang dilakukan oleh seorang manusia boleh jadi akan menyelamatkan dia nanti di akhirat. Dalam sebuah hadis riwayat Ibnu Majah ni, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, nanti di akhirat ahli syurga dan ahli neraka mereka akan dibuat berbaris-baris, tuan-tuan. Ini ada barisan untuk ahli syurga, mereka akan masuk syurga semua. Ini satu barisan adalah untuk ahli neraka, mereka akan masuk neraka semua. Nah, setiap orang yang ada di dalam tiap-tiap barisan tersebut confirm dia akan menjadi kalangan ahli syurga ataupun ahli neraka. Jadi siapa yang akan masuk surga, masuk barisan awak adalah barisan sebelah sini. Siapa yang akan masuk neraka, barisan awak adalah barisan sebelah sini. Lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bercerita, ada seorang manusia, tuan-tuan, daripada kalangan ahli neraka. Malaikat penjaga neraka telah ambil dia dan telah seret dia untuk lempar dan campak dia ke dalam neraka. Orang ni pun kita boleh bayangkan mestilah meronta-ronta tanah untuk dilemparkan ke dalam neraka, tapi malaikat tentulah lebih kuat daripada dia. Dan malaikat ni kalau sudah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat ni kalau sudah disuruh, dia tidak akan pernah membangkang sedikit pun perintah Allah Subhanahu wa taala. Justru orang tersebut, ahli neraka ni, telah ditarik dan hendak dilemparkan ke dalam api neraka. Dalam keadaan ketika dia ditarik, dia ternampak kalangan ahli syurga yang tengah berbaris ni, tuan-tuan. Di dalam kalangan tersebut dia ternampak satu orang yang dia kenal. Jadi orang ni sudah ditarik-tarik dan dilempar ke neraka. Dia nampak di barisan ahli syurga ni, semua ahli syurga, dia nampak ada satu orang yang dia kenal. Dia pun panggil orang tersebut, ya fulan, wahai fulan, ingat saya tak? Ingat saya tak? Awak ta'rifuni? Awak tak kenal saya ke? Kunta istasqaitani fasaqaituk. Ingat tak saya? Saya ni dulu adalah orang yang pernah awak minta air, lalu saya bagi kepada awak. Minta air saja. Jadi dia nampak ahli syurga ni, dia katakan, saya kenal lah orang tu. Dia pun panggil, wahai fulan, ya, awak ingat saya tak? Saya ni adalah orang yang pernah bersama awak dulu di dunia. Awak dulu pernah minta satu pertolongan kepada saya. Apa dia? Awak pernah minta saya bawakan satu gelas air. Mungkin kalau zaman sekarang, awak pernah minta saya untuk buatkan secawan kopi, misal tak? Awak pernah minta saya untuk bagi awak satu bungkus nasi lemak, misalkan, dan saya bagi kepada awak. Ingat tak? Ahli syurga ni kemudian nampak dia, lalu dia mengatakan, ya, saya kenal awak. Memang saya pernah dulu minta pertolongan kepada awak segelas air saja.
betul, dan awak telah bantu saya. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang tersebut kemudian meminta kepada Allah dan berkenan memberikan syafaat kepada ahli neraka ni. Allah terima syafaatnya dan orang tersebut pun dilepaskan. Masya Allah. Kebaikan sedikit saja tuan-tuan yang pernah kita lakukan kepada orang lain, sekarang mungkin kita lupakan, sekarang kita tak ingat kebaikan tersebut. Akan tapi pada satu hari nanti, mungkin kebaikan yang kecil tersebut boleh menyelamatkan kita daripada api neraka. Justru para ulama selalu mengatakan apa? Jangan kedekut untuk melakukan kebaikan kepada siapa saja, walaupun kebaikan tersebut kecil, sekecil mana. Walau hanya memberi segelas air kepada orang yang tengah haus di tengah jalan, walaupun memberikan satu bungkus nasi lemak RM1 kepada orang yang tengah memerlukan, ya tak? Walaupun hanya sekedar membuka pintu kepada orang yang hendak masuk ke dalam, ataupun tekan tombol lift untuk orang nak masuk ke dalam lift bersama kita. Sekecil mana kebaikan kita pada hari ini, mungkin kita belum nampak lagi kesan dia, akan tapi Allah Subhanahu wa taala ingat dan catat dan rakam perbuatan tersebut. Pada satu hari nanti mungkin dia bermanfaat untuk kita. Nah, itu sebabnya tuan-tuan, saya dulu ada ibu saya, Allah yarhamha, orang semoga Allah ampunkan beliau. Ibu saya ni orang yang selalu ingin membantu orang susah, walaupun kita sendiri pun susah. Walaupun kami sendiri pun susah. Bukanlah kami ni orang kaya tuan-tuan, bukanlah keluarga saya ni keluarga yang banyak duit. Akan tapi ibu saya ni setiap melihat orang susah, dia mesti nak bantu orang tu, walaupun dengan cara yang dia mampu lah. Apa yang boleh dibagi. Sebab dulu rumah kami tuan-tuan, rumah kami ni berada di tepi jalan. Jadi orang sering lalu lalang di depan rumah kami. Pada satu hari saya masih ingat lagi, saya masih kecil waktu itu, dalam usia belasan tahun, dalam 11-12 tahun, saya nampak ada seorang musafir datang ke rumah dalam keadaan pucat sekali muka dia, pucat dan bimbang. Dia ketuk rumah kami, padahal kami tak kenal orang tu. Dia ketuk rumah kami, dia katakan assalamualaikum. Saya pun buka pintu, ibu saya pun datang, kemudian waalaikumsalam, ada apa? Ya, dia katakan, ibu, saya ni duduk di satu kampung yang jauh di sana. Saya tak ingat tempat apa yang dia sebutkan, waktu itu saya masih kecil lagi. Dia katakan, saya datang dari bandar ni jauh, dan saya kehabisan bekal, dan saya perlukan sedikit duit untuk saya makan. Sebab dah berapa hari tak makan, kita pun nampak, memang orang nampak macam susah lah, nampak macam pucat dia, berapa hari belum makan. Dan saya juga perlukan sedikit duit untuk membeli tiket balik ke kampung halaman saya. Ibu saya sekali lagi, dia bukanlah banyak duit, akan tapi dia coba masuk ke dalam bilik, dia cari apa yang boleh dibantu untuk ditemukan untuk membantu orang tersebut. Dia pun kemudian sedapat mungkin tuan-tuan bantu orang tu, walaupun sedikit dia bagi kepada orang tersebut. Orang tersebut pergi selepas diberikan apa yang boleh diberikan oleh ibu saya. Selepas dia pergi, saya pun tanya kepada ibu saya. Saya panggil ibu saya Nyak, tuan-tuan. Ini orang Jakarta panggil ibu dia Nyak. Dia katakan, Nyak. Saya katakan, kenapa Nyak ni setiap ada orang susah nak bantu aja, padahal kita sendiri pun susah. Kita bukanlah orang kaya. Kalau kita banyak duit, tentulah orang nak datang minta bantuan, kita boleh bantu. Kita sendiri pun susah, kenapa Nyak juga nak bantu juga orang macam tu, orang yang tengah susah macam tu? Apa jawaban ibu saya tuan-tuan, sampai hari ini saya ingat. Dia katakan, aku ni punya anak ramai. Betul, anak adik-beradik saya tuan-tuan ada 10 orang. 10 orang. Dia katakan, anak saya ni ramai, anak aku ni ramai. Saya tak tahu anak saya nanti kalau besar dia akan berada di mana. Ada yang mungkin tinggal di negeri, di kampung kita sendiri, tak keluar ke mana-mana. Ada yang mungkin dia berpindah ke negeri yang lain.
Saya tak tahu, mungkin dia pergi ke tempat lain, wallahu a'lam, nanti di masa akan datang. Dan mungkin juga anak saya satu hari nanti akan mengalami kesusahan. Di mana-mana nanti dia hidup, wallahu a'lam, di negeri orang lain ke atau apa, mungkin dia menghadapi kesusahan. Dan sebagaimana saya ingin anak saya dibantu ketika susah, maka saya bantu orang ketika susah. Masya Allah, itu filosofi mak saya, tuan-tuan. Mak saya ni sekolah rendah pun tak habis. Akan tapi filosofi dia adalah filosofi yang berasaskan daripada ajaran Islam macam ni kan. Kita selalu berusaha untuk memberikan yang terbaik dan menyebarkan jasa dan kebaikan kepada orang lain, dengan harapan agar Allah Subhanahu wa taala nanti balas perbuatan tersebut, sama ada di dunia ataupun di akhirat, sama ada untuk kita sendiri atau kepada anak-anak kita. Nah, beliau mengatakan macam tu, anak saya ni ramai. Saya tak tahu nanti anak saya mungkin tinggal di mana-mana, di luar negara, kemudian dia mengalami kesusahan mungkin. Sebagaimana saya ingin agar anak saya kalau susah ada orang yang bantu, begitu juga sekarang ni saya berusaha untuk bantu orang yang susah mengikut kemampuan dan kepemilikan saya. Dan alhamdulillah saya rasa macam memang betul apa yang berlaku. Selepas perkara tersebut, tuan-tuan ya, anak-anak ibu saya ni memang banyak berpindah ke berbagai negeri. Bahkan saya, sebagian besar hidup saya pun sudah berada di luar negara, jauh daripada kampung halaman, dan selalu saya terbiasa hidup jauh daripada keluarga. Saya pernah tinggal di Syria, di Damsyik selama 5 tahun. Kemudian saya pernah tinggal di berbagai negeri yang lain, tanpa ada orang yang kenal saya, tanpa ada keluarga yang boleh membantu saya ketika susah. Akan tapi alhamdulillah sampai hari ini tak ada kesusahan yang tidak ada jalan keluarnya. Setiap perkara yang saya hadapi susah, mesti ada orang yang berusaha untuk membantu saya. Dan saya selalu teringat, mudah-mudahan mungkin ini adalah karena balasan Allah Subhanahu wa taala kepada setiap kebaikan yang pernah dilakukan oleh ibu saya kepada orang-orang yang memerlukan ketika masa dahulu. Nah, ini adalah satu pengalaman dan juga pengajaran yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Sedapat mungkin kita berusaha untuk menyebarkan kebaikan kepada orang lain, dan sedapat mungkin kita berusaha untuk membalas kebaikan orang lain dengan balasan yang jauh lebih baik daripada perbuatan tersebut. Ini adalah sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita bincang berkenaan dengan sunnah baginda Nabi, sunnah ni bukan sekedar pakaian yang kita pakai, bukan sekedar makanan yang kita makan. Ramai orang yang berbincang tentang sunnah semua membayangkan bahawa sunnah tu adalah pakaian yang macam ni, ya kan? Tak boleh melepasi mata kaki, tak boleh terlalu panjang, terlalu pendek, mesti berwarna-warni dan lain sebagainya. Atau kalau disebut sunnah maknanya makanan sunnah, ya kan? Makanan-makanan yang diimport daripada luar negara lah, ini maknanya kita mengamalkan sunnah. Sebenarnya sunnah bukan seperti itu. Sunnah yang lebih penting adalah perilaku. Sunnah yang lebih penting adalah cara hidup. Sunnah yang lebih penting adalah apa yang kita amalkan sebagai seorang muslim yang percaya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan berusaha untuk mengamalkan kehidupan sebagaimana yang dijalankan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini sunnah. Sunnah yang tak perlu duit, sunnah yang paling murah. Sunnah yang tak perlukan kita pergi untuk membeli, keluar duit untuk membelinya, tak. Ini adalah sunnah yang mesti kita lakukan sebagaimana yang dilaksanakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada peristiwa yang lain berlaku kepada Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatufu bainal marwah, bainas safa wal marwah. Kata Abu Sa'id, saya pernah nampak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tengah melakukan tawaf antara Safa dan Marwah. Walaupun di sini disebut tawaf, akan tapi maksudnya adalah sa'i, ya kan? Sa'i daripada Safa dan Marwah.
Apabila baginda tengah melakukan sa'i, saya nampak selendang baginda Nabi terjatuh. Kalau kita tengah ihram, tuan-tuan, kita ada selendang kan di atas tu. Saya nampak selendang baginda Nabi terjatuh. Lalu Abu Sa'id segera berlari untuk mengambil dan memungut selendang tersebut, lalu menyerahkannya semula kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini sebagai tanda bahawa para sahabat Nabi sangat hormat kepada baginda, dan mereka juga berusaha untuk mengambil hati baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita hidup bersama baginda Nabi pada hari ini juga, saya yakin kita semua berusaha untuk mengambil hati baginda dan berusaha untuk menjadi orang yang paling rapat dengan baginda Nabi dan berusaha untuk berkhidmat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, apa yang tadi berlaku? Selendang baginda Nabi terjatuh, Abu Sa'id segera berlari dan kemudian ambil selendang tersebut dan serahkan semula kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi terima selendang tu, lalu Nabi doakan kepada Abu Sa'id, naza'allahu anka ma takrah. Wahai Abu Ayyub, semoga Allah Subhanahu wa taala menghilangkan semua perkara yang tidak engkau sukai dalam kehidupan ini. Ini adalah doa baginda kepada Abu Ayyub Al-Ansari. Jadi orang baik berlaku baik kepada kita. Kalau kita tak mampu untuk membalas kebaikannya dengan kebaikan yang sama, maka paling kurang pun kita doakan dia. Doakan orang tersebut, tuan-tuan. Apa yang boleh kita doakan, doakan. Apa yang boleh kita lakukan untuk doakan, untuk kita doakan kepada orang tersebut. Nah, dalam sebuah ucapan seorang ulama, tuan-tuan, yang bernama Zainal Abidin, Ali Zainal Abidin adalah cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan da'watul mutasaddaq alaihi mustajab. Dia mengatakan doa orang yang diberikan sedekah adalah mustajab. Ini bukan hadis Nabi, akan tapi dia adalah ucapan orang yang sangat rapat dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan orang yang sangat mengetahui hukum hakam agama Islam ini dengan baik. Dia mengatakan bahawa doa orang yang diberikan sedekah itu mustajab. Maknanya kalau kita bagi sedekah kepada orang susah, lalu orang susah tersebut memberi doa, mendoakan kita, maka doa tersebut adalah didengar Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah sekaligus galakan kita untuk memberikan tuan-tuan, banyak sedekah kepada orang lain, terutamanya kepada orang yang sangat memerlukan. Kita nampak kan, kadang apabila kita memberikan sesuatu kepada orang susah, dia tanpa diminta, tanpa kita suruh, dia terus doa, angkat tangan, ya Allah, semoga Allah murahkan rezeki awak, semoga Allah berikan kesehatan kepada awak. Ini peluang besar kita, tuan-tuan. Ini doa mustajab. Orang yang diberikan bantuan lalu mendoakan keluar daripada ikhlas, daripada dalam hatinya, ini adalah doa yang didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Justru kalau tuan-tuan ingin mendapatkan doa mustajab ni, mendapatkan salah satu doa yang didengar oleh Allah Subhanahu wa taala, berikan sedekah kepada orang yang memerlukan, berikan bantuan kepada orang yang memerlukan. Apabila saya mengatakan sedekah, dia bukan bermakna bentuk duit saja, bukan. Kalau kita bincang tentang sedekah ni dalam Islam, dia bukan sekedar duit. Sedekah bentuk dia sangat luas, konsep yang sangat luas. Dan sedekah secara amnya adalah satu bantuan atau pemberian kepada orang yang memerlukan, itu adalah sedekah. Nah, justru kita boleh bersedekah tidak mesti dengan duit. Kita boleh bersedekah mengikut kapasiti kita dan mengikut pekerjaan kita. Sebagai contoh, siapa yang bekerja di kaunter-kaunter, betul tak? Di kaunter-kaunter yang membantu orang ramai. Kadang kita sering berurusan datang ke kaunter ni, nak ada urusan stem ke, kita nak ada urusan
ambil permit ke, atau kita nak urusan nak buka company ke dan lain-lain, kita kena pergi ke kaunter-kaunter tertentu. Nah, memberikan khidmat terbaik dan memudahkan urusan kepada orang yang datang kepada kita, itu pun sedekah. Berapa ramai orang yang kena menunggu berjam-jam di depan kaunter ni, berdiri lama dan lain sebagainya. Apabila kita berikan kemudahan, kita proaktif, tidak menunggu orang datang, tapi kita yang datang, membuat sistem begitu mudah untuk orang yang datang dan berurusan dengan kita, itu pun sedekah. Bahkan dia adalah sedekah yang paling besar, sebab dia memudahkan orang yang memudahkan urusan orang, ya kan, dan memberikan hajat kepada orang lain. Membantu hajat orang lain adalah satu perbuatan yang sangat besar dan sedekah yang sangat baik. Justru ambil peluang untuk melakukan perkara tersebut. Sekali lagi, sedekah bukan sekedar kita bagi duit kepada orang yang meminta-minta di tepi jalan tu. Itu pun termasuk sedekah, tapi dia adalah sedekah yang paling sempit. Akan tapi sedekah yang paling besar, maksudnya sedekah yang paling besar dan mungkin impak dia juga adalah impak yang paling besar, adalah apabila kita memudahkan urusan, memudahkan sistem, sehingga membuat orang lain berurusan dengan kita tanpa membuang masa yang begitu banyak dan tanpa membuang tenaga yang begitu banyak. Nah, justru kalau memudahkan sistem ni adalah sesuatu yang baik, bahkan dia adalah perkara yang sangat digalakkan di dalam Islam, maka siapa yang melakukan perkara tersebut, kalau dia niatkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia juga ditulis pahala yang sangat besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu sebabnya guru-guru kita selalu mengatakan apa? Kerja adalah ibadah, betul tak? Kerja adalah ibadah, ya. Terutamanya adalah orang-orang yang berurusan dan mengurus orang-orang ramai yang datang kepada kita untuk melakukan urusan-urusan tertentu. Mudahkan bagian-bagian yang perlu dimudahkan, mudahkan. Prosedur-prosedur yang tak perlu boleh di skip, dan kalau boleh kita bantu agar setiap urusan menjadi mudah, dan dia adalah bagian daripada sedekah yang boleh kita berikan kepada orang lain. Sekiranya orang yang kita mudahkan itu mengangkat tangan dan berdoa, Masya Allah, biasanya saya nak urusan ni berjam-jam tak habis-habis, berhari-hari. Macam kalau saya pergi dulu di Arab, tuan-tuan, kalau pergi urusan, orang Arab selalu cakap apa? Bukra, esok awak datang lagi, urusan selesai. Saya datang esok, belum selesai lagi. Bahkan kalau jadi kita punya satu kaedah, kalau orang Arab cakap bukra, esok, maknanya bukan esok tapi minggu depan. Itu pun kalau siap minggu depan, mungkin bulan depan baru siap. Urusan begitu susah, betul tak? Nah, justru siapa yang boleh memudahkan urusan, dia adalah satu bentuk sedekah yang sangat besar, dan impak dia juga sangat besar, justru pahalanya sangat besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, hadis yang ketiga diriwayatkan oleh Imam Muslim radhiyallahu anhu daripada Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan, kuntu abitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa ataituhu biwudu'ihi wa hajatihi faqala li sal. Jadi ada seorang sahabat bernama Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami. Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami adalah seorang sahabat Nabi yang dia punya inisiatif, tuan-tuan, berkhidmat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia katakan, saya tak ada orang suruh, akan tapi setiap kali dia punya masa luang, dia akan datang ke rumah baginda Nabi. Dia akan berkhidmat kepada baginda Nabi. Kalau Nabi perlu air untuk wudu, dia ambilkan air. Sebab air di Arab dulu kan susah, tuan-tuan, kan? Air susah. Justru kalau kita nak dapat air, simpan air, kita kena pergi jauh, ambil air, lalu kemudian datang ke rumah untuk simpan air tersebut. Nah, Rabi'ah, tugasan dia adalah dia datang ke rumah Nabi, dia akan perhatikan Nabi ada air tak di rumah. Kalau tak ada, dia pergi sendiri, tuan-tuan, pergi mana-mana pergi, dia bawa air kemudian letak di rumah Nabi, agar nanti kalau Nabi malam nak berwudu senang, air sudah ada di rumah dan lain sebagainya.
Nah, ini tugasan Rabi'ah. Dia inisiatif sendiri, tuan-tuan, ingin berkhidmat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila melihat orang berkhidmat kepada baginda Nabi, baginda kemudian ingin membalas khidmat tersebut. Ini sifat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda tidak ingin menerima khidmat free daripada orang lain, percuma daripada orang lain. Ramai di antara kita apabila ada orang berkhidmat kepada kita, kita malah ambil kesempatan daripada orang tu. Betul tak? Ada setengah orang yang berkhidmat tanpa ada balasan atau gaji sedikit pun. Kononnya adalah karena nak ambil berkat daripada tuan gurunya dan lain sebagainya. Ini tidak disukai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda sedapat mungkin adalah ingin membalas khidmat orang lain. Tak ada istilah Nabi nak exploit orang lain. Tak ada istilah Nabi nak ambil keuntungan daripada orang lain. Tak. Kalau boleh, Nabi akan balas kebaikan tersebut. Kalau Nabi punya duit, Nabi akan kasih duit. Kalau Nabi tak ada duit, Nabi akan tawarkan, Nabi akan baca doakan untuk orang tersebut. Atau untuk kes Rabi'ah ni, karena khidmat dia sangat baik, baginda kemudian tanya kepada Rabi'ah, "Sal, wahai Rabi'ah, sila minta apa saja." Kata Nabi, "Sila minta apa saja, saya akan kabulkan." Kata Rabi'ah, tuan-tuan, oh, ini adalah satu peluang yang sangat besar. Baginda Nabi tawarkan kepada saya, mintalah apa saja. Apa yang engkau minta, saya akan usahakan untuk engkau dapatkan. Rabi'ah kemudian datang berkata kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia mengatakan, "Ya Rasulullah, bagi saya masa boleh tak? Saya nak balik ke rumah. Saya nak pikir-pikir kira-kira apa yang saya minta, akan saya minta kepada baginda Nabi." Pandai orang ni, tuan-tuan. Dia pandai. Apabila Nabi katakan sila awak minta apa saja, dia balik ke rumah dulu, dia minta peluang untuk berfikir dulu. Sebab ni permintaan ini adalah satu peluang yang sangat besar. Jangan sampai kita minta perkara kecil. Nabi tawarkan minta apa saja, tentulah kita akan gunakan peluang ini dengan sebaik-baiknya. Dia pun mengatakan, "Wahai Rasulullah, bagi saya masa untuk saya balik ke rumah dan berfikir kira-kira apa yang akan saya minta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam." Nabi kemudian izinkan dia. Lalu kemudian berapa hari kemudian, esoknya dia datang semula. Lalu berkata, "Ya Rasulullah, saya sudah pikir apa yang saya nak minta." Dia mengatakan, "Kalau saya minta dunia, rugilah saya." Kenapa? Sebab perkara dunia akan hilang begitu saja. Satu hari akan berakhir. Justru saya nak minta satu perkara yang lebih besar daripada dunia. Apa dia? Dia mengatakan, "As'aluka murafaqataka fil jannah." Permintaan saya Rasulullah adalah saya ingin bersama baginda nanti berjiran di surga. Wah, ini pandai Rabi'ah, betul tak? Kalau kita ditawarkan kepada baginda, Nabi tawarkan pada kita, apa yang engkau minta, mintalah sekarang. Jangan minta BMW, tuan-tuan, kecil sangat himmah kita tu. Jangan minta duit juta-juta, kecil sangat. Sebab sebesar apapun harta dunia, satu hari nanti akan habis. Sebesar apapun harta dunia, satu hari sama ada dia yang habis atau kita yang habis. Ya tak? Kita tak akan kekal, dia tidak kekal, kita pun tak kekal. Justru Rabi'ah meminta sesuatu yang sangat besar. Dia mengatakan, "Ya Rasulullah, permintaan saya satu saja. Saya ingin menjadi jiran baginda di surga. As'aluka murafaqataka fil jannah." Saya ingin bersama Nabi juga nanti di surga. Saya ingat pada perjumpaan kita sebelum ni, saya telah bincangkan bagaimana minat para sahabat Nabi untuk selalu bersama Nabi di dunia dan bersama Nabi juga di akhirat. Ini salah seorangnya juga Rabi'ah. Beliau mengatakan, permintaan saya satu saja, saya ingin bersama baginda Nabi juga di surga. Nabi lalu mengatakan, "Awa ghaira dzalik?" Ada tak permintaan yang lain atau itu saja? Dia katakan, "Itu saja Rasulullah." Baginda mengatakan, "Fa'inni ala nafsika bi kasratis sujud."
saya boleh kabulkan permintaan tersebut, tapi yang punya surga ni kan Allah Subhanahu wa taala. Betul tak? Yang punya surga ni Allah Subhanahu wa taala. Saya hanya boleh berdoa. Pada masa yang sama engkau pun kena berusaha. Sebab permintaan ni besar. Permintaan ni besar. Saya boleh doakan, pada masa yang sama engkau pun berusaha untuk mendapatkan apa yang engkau minta ni. Apa yang mesti dilakukan? Kata Nabi, fa'a'inni ala nafsika bikasratis sujud. Maka perbanyaklah melakukan sujud, kata Nabi. Apa maksud perbanyak melakukan sujud? Sering-sering melakukan ibadah solat, sama ada solat yang fardu yang confirm, dan selepas tu adalah solat-solat yang sunat. Semakin banyak engkau melakukan solat sunat, semakin besar peluang engkau untuk masuk ke dalam surga dan menjadi jiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam surga. Nah, ini adalah nasihat baginda Nabi yang Nabi bagi sebagai balasan daripada khidmat yang telah dilakukan oleh orang lain, sebagai tanda penghargaan yang telah dilakukan kepada orang tersebut kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Justru sebagai penutup, tuan-tuan, sekali lagi kita rumuskan salah satu sunnah yang jarang untuk dilaksanakan dan salah satu sunnah yang sering dilupakan adalah mengucapkan terima kasih dan menghargai kebaikan orang lain yang telah melakukan kebaikan kepada kita. Justru sebagai umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, marilah sama-sama kita melaksanakan sunnah tersebut dan menjadikannya bagian di dalam kehidupan kita dan menjadi sifat utama kita, yaitu kita berusaha untuk menghargai kebaikan orang lain dan memberikan balasan atas setiap perbuatan baik orang lain kepada kita. Wallahu a'lam. Insyaallah kita akan jumpa semula pada masa akan datang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.